Lebih daripada 70% permukaan bumi diliputi air. Air merupakan bahan yang sangat penting bagi setiap kehidupan yang ada di muka bumi ini. Tanpa air auda, semua proses yang diperlukan untuk hidup tidak akan berfungsi. Dalam Al-Quran dan Hadis ada menerangkan mengenai air sebagai bahan yang menghidupkan bagi setiap kejadian, dan ini juga menjadi bukti kebesaran dan kekuasaan Allah. Kandungan air dalam tubuh manusia ialah sekitar 60% daripada berat badan, dan manusia hanya boleh hidup selama 3 ke 5 hari tanpa air. Air dalam badan berfungsi untuk menyejukkan badan, melembapkan tisu-tisu seperti mata, mulut dan hidung, melincirkan sendi-sendi, melindungi organ dan tisu badan, membantu mengelakkan sembelit, membantu buah pinggang dan hati membuang toksin, membantu melarutkan nutrien bagi keperluan tubuh badan dan membawa nutrien dan oksigen ke sel-sel badan. Jumlah air yang diperlukan bergantung kepada beberapa faktor termasuk kesihatan auda, aktiviti yang dilakukan dan kawasan persekitaran, contohnya cuaca panas. Lelaki memerlukan air sekitar 3 liter dan perempuan memerlukan sekitar 2.2 liter termasuk air daripada semua jenis minuman dan makanan. Makanan menyumbang sekitar 20% keperluan air badan dan selebihnya daripada minuman yang diminum. Mengikut kajian pakar dari Harvard School of Public Health Department of Nutrition, air kosong atau putih adalah minuman yang terbaik sekali dijadikan sebagai minuman utama bagi semua peringkat umur. Ini kerana air kosong harganya murah, tiada kalori dan tiada bahan berproses atau pewarna. Di samping itu auda, mengamalkan minum air kosong boleh membantu mengurangkan berat badan, menjadikan kulit lebih sihat dan cantik, membantu menyihatkan sistem penghadaman, mengurangkan resiko jangkitan penyakit dan infeksi, serta membantu mengurangkan kesakitan kepala disebabkan kekurangan air ataupun dehidrasi. Untuk itu, mulakanlah hari auda dengan meminum air sebagaimana sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pilihlah air putih sebagai minuman harian auda dan biasakan diri dan keluarga auda membawa air kosong di dalam kenderaan semasa bersukan ataupun beriadah dan di tempat kerja. Kanak-kanak sekolah juga digalakkan membawa air sebagai bekal sekolah bagi membiasakan mereka memilih air daripada minuman yang manis dan berperisa hingga ke alam dewasa. Oleh itu, jadikanlah air sebagai minuman auda sewaktu sarapan, makan tengah hari dan makan malam. Usahakan meminum air kosong sebanyak 8 gelas sehari.